selain daripada untuk terlibat dalam sukma kali ini, saya menyatakan hasrat daripada Kerajaan Negeri Pahang untuk membina jaringan kerjasama bersama dengan belia-belia Sarawak. Jadi disambut baik oleh Yang Berhormat Datuk Seri, dan kita akan perincikan bidang kerjasama tersebut selepas sukma ini. Tapi yang penting, banyak yang kita boleh pelajari dengan Sarawak ini, khususnya dari segi hubungan belia Pahang dan belia Sarawak, termasuklah dalam bidang ekonomi, alam sekitar, budaya, sukan dan pelbagai bidang lain yang kita lihat Sarawak lebih ke hadapan.